Very simple, just follow the module. Hai dan Assalamualaikum semua. Saya Hakim dari Tim Saham Mastery. Hari ini saya akan kongsikan satu feedback yang menarik dari student PSN kita. Jom kita dengarkan feedback daripada beliau. Adakah Tuan berpuas hati dengan sesi kita pada hari ini? Oh, very good. It's a very good start. I like it. Saya perlukan bahan suntikan begini. So, it's a good start for the new year. Thank you very much. You make it so nice. Kanlah sampai saya kena pening kepala, saya kena panjat gunung ni ke gunung tu. Very simple. Just follow the module. So, don't worry. My team akan support you along the way lah. Thank you, Tuan Nizam. I really appreciate. You the best. I wish you the best. Kita nak tengok you punya progress. So, don't worry. Okay? Alright. Ha, korang nak dengarkan feedback daripada Tuan K? Kepada anda, newbie-newbie di luar sana yang berminat untuk belajar asas saham, join kami di Newbie Saham Mastery Online. Klik link di bio.